perbelanjaan nak buat mata ni banyak juga. Kalau nak harap duit kita duk kerja ni nak bagi makan anak bini lagi, memang teruklah sikit. Kerana penyakit mata ni dia tak nampak darah, tak nampak nanah apa-apa, jadi orang tak tahu lah penyakit kita tu sakit ke tak sakit. Kadang-kadang dalam perjalanan pun saya selalu berlanggar kerusi, meja. Kadang-kadang anak ni kembang. Tak tahuan hak mana satu kak, mana satu adik. Jadi muka nak sama. Kadang-kadang dengar suara barulah boleh cam kata lepa tu siapa-siapa kan. Mata ni kalau kita macam saya lah, kalau lambat buat rawatan ni masalah juga tu. Ini yang kita duk fikir ni, saluran mana yang mudah kita nak cari nak berubat penyakit mata yang saya hadapi ni. Saya nampaklah jalan yang sebaik ni hak klinik ni lah, klinik gerak ni yang saya pi try tengok. Kalaulah elok, alhamdulillah. Kalau tak elok, mereka akan usaha juga sedaya upaya yang boleh. Kalau boleh, alhamdulillah. Kalau tak boleh, jadi saya kena terima hakikatlah bahawa itu dah ketentuan Allah Ta'ala. Saya rasa alhamdulillah syukur dengan apa yang saya dapat lihatlah ni. Dan terima kasihlah kepada pihak kerajaan yang menyediakan klinik bergerak ni. Kemudahan kita ni baik untuk rakyat kita ni. Jadi mula-mula kita takut dengan ada-ada benda tu, dengan ada-ada semua-semua daripada yang disediakan oleh pihak kerajaan tu. Jadi segala susah payah kita ni yang dulu ni kita rasa alhamdulillah. Lah ni bolehlah kenai anak kembang tu pun boleh kenailah kan sikit-sikit.